Aduh, daripada tadi asyik mengendap aja. Plastik hitam ni tak berisi lagi. Ah? Ada mangsa. Hai, Messi. Ni hao ma? Ah, hao. Tak sorang ya, nak main mahjong ah? Ah, ini mahjong ah. Mau main ah? Saya tak main mahjong. Ah, saya main carom aje. Eh, carom pun boleh mah. Lu tengok. Tak adalah. Oh, saya tak main judi. Okay. Itu dosa. Saya cuma tak puasa saja. Lu tak puasa? Walaupun tak puasa mah. Yalah. Awak boleh belikan saya makan. Wah, tolong you beli makan lah. Wah, tak kena tangkap kan? Awak boleh. Awak tak kena tangkap. Ada 7 saja. Wah, 7 ah. Lu seorang mau makan 7 menu ah. Saya memang badan kecil. Ha. Tapi makan banyak. Okey. Jom. Ale de tantan ah. Order sikit ya. Hai. Nak order apa? Apa benda? 7 benda. Yang kau menggigil kenapa? Kau tak payah takut. Kau kan Cina. Mau Maggi celup satu, sate satu. Bakar apa ke tu? Hai. Takkanlah malu nak order. Ha? Bukan bulan puasa. Bu apa? Bukan bulan puasa. Bukan. Apa kau bercakap dalam ni lagi? Dah macam orang isap gam je. Bukan bulan puasa. Bukan. Order apa? Dekat. Oh, aloh. Kelate. Oh, Kelate. Kelate. Oh, aloh. Bagi ni. Pulut mangga. Lagi. Nasi pak kerapau. Maggi celup mu celup lah banyak-banyak. Lagi. PNG. Oh, nak masalah juga. Lagi kau nak apa? Engkau gigi je lah sudah. Sate. Oreo mix. Shake. Sate. Okey. Thai red tea. Ambil kau. Oh. Jangan marah, jangan marah. Order kan? Order. Bukan, order bukan marah kan? Order. Okey, cantik. Boleh saya kecil kelate? Beren. Okay.